Terima kasih diucapkan kepada Cikgu Hairin, yang dihormati rakan-rakan guru dan seterusnya anak didik yang dikasihi lagi dirahmati Allah sekalian. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Pertama-tamanya, setinggi-tinggi kesyukuran kita rafakkan kehadap Allah Subhanahu wa Ta'ala kerana Alhamdulillah pada saat dan ketika ini kita masih lagi diberi ruang dan kesempatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk bernafas, ya, dan seterusnya menjalankan tanggungjawab kita sebagai khalifahnya di muka bumi ini, insya-Allah. Jadi tazkirah ringkas yang akan saya sampaikan pada malam ini, tajuknya pendek je, iaitu wuduk dan sains. Ya, saya cikgu sains, jadi saya rasa sedikit perkongsianlah daripada sains, perkaitan antara wuduk dengan ilmu sains. Ya. Baik. Kita semua telah maklum, ya, sebelum kita dapat menunaikan solat, menjalankan tanggungjawab kita, maka kita dikehendaki, ya, ataupun diwajibkan untuk mengambil wuduk ataupun air sembahyang. Agak-agaknya mengapa Allah menyuruh kita untuk berwuduk, ya, atau secara umumnya membersihkan diri secara fizikal, ya, sebelum kita berhadapan dengannya, ya, berbicara dengannya, ya, selain daripada membersihkan diri secara rohani, ya, membersihkan diri secara rohani itu mungkin kita dengan beristighfar sekurang-kurangnya, ya, sebelum menunaikan solat, agar kita dapat lebih fokus, lebih tenang, ya, semasa kita mendirikan solat. Ya, jadi sebenarnya wuduk itu adalah satu cara pembersihan diri secara fizikal. Baik, kalau kita perhatikan umumnya anggota wuduk yang perlu kita bersihkan itu merupakan permukaan kulit yang terdedah kepada berbagai bentuk kotoran, ya. Umpamanya debu, habuk, ya. Itu yang kita boleh lihat dengan mata kasar, ya, tetapi hakikatnya ada benda lain yang kita tak boleh lihat dengan mata kasar tetapi hakikatnya ada. Kita tidak kategorikan sebagai kotoran lah, ya, tapi satu makhluk yang boleh memudaratkan kita sebenarnya, ya, iaitu yang dipanggil sebagai mikroorganisma, ya, ataupun singkatannya mikrob. Ya, jadi malam ni saya nak cerita sikitlah tentang sains, ya, bukan mengajarlah sains tapi berkongsi, ya, apa yang saya faham, apa yang saya dapat berkaitan di antara mengapa Allah menyuruh kita supaya berwuduk sebelum kita menunaikan solat. Ya, jadi kupasan saya pada malam ini adalah merujuk daripada sebuah buku yang saya beli dah lebih kurang 25 ke 26 tahun yang lalu, ya, iaitu berkaitan dengan Al-Quran dan sains, ya, ini yang ditulis oleh Dr. Haji Jamnul Azhar bin Haji Mulkan, ya, yang pada ketika itu beliau masih lagi seorang pelajar perubatan di Universiti Al-Azhar, ya, lama dah, jadi saya masih simpan dengan baik, ya, sebab saya rasa apa yang ada di dalamnya adalah sangat bermanfaat, ya, khususnya dalam perkaitan antara ilmu sains dengan perbuatan kita di dalam agama Islam itu sendiri, ya. Baik, berbalik kita pada topik kita, iaitu hubungan antara wuduk dengan ilmu sains, ya. Baik, yang saya sebutkan tadi ialah mikroorganisma ataupun mikrob, ya. Jadi sebenarnya kalau ikutkan ikut ilmu sains, ya, mikrob ni ada beberapa jenis, ya. Jadi yang mungkin biasa dengan kita ialah virus, ya, virus ke virus ke, ya, bakteria.
okey, yang kalau orang Melayu selalu sebut kuman ya, itu orang Melayu sebut kuman ya, tapi kalau orang sains kita sebut virus atau bakteria ya, yang mana kita secara umumnya kita tahu virus ataupun bakteria ini akan membawa berbagai gejala penyakit ya, jika menjangkiti manusia. Okey. Secara anatomi ya, anatomi ni maksudnya struktur fizikal ya, mikrob itu sebenarnya ada satu lapisan yang sangat nipis ya, yang kita panggil membran ya, bahasa Inggeris membran, bahasa Melayu ialah membran, yang mana lapisan nipis ini boleh membenarkan pergerakan keluar masuk air ya, maknanya air boleh melaluinya, sama ada air keluar ataupun air masuk ke dalam sel mikrob itu ya. Dan kalau pelajar-pelajar masih ingat lagi lah ya, kalau tak silap saya tingkatan 2 agaknya ya, belajar ada satu proses yang dinamakan osmosis ya. Osmosis ni adalah satu proses di mana pelarut, biasanya air ya, akan bergerak ke kawasan yang kepekatannya tinggi ya. Maksudnya air akan mengalir dari ke kawasan yang berkepekatan tinggi, sebab konsep osmosis ialah berlakunya pergerakan pelarut daripada kawasan yang berkepekatan rendah kepada kawasan yang berkepekatan tinggi. Kepekatan tinggi ni maksudnya kandungan zarahnya banyak lah. Ya, airnya sikit ya, tapi zarahnya banyak, jadi dia pekat. Ya, jadi itu dinamakan proses osmosis ya. Jadi proses osmosis ni penting sebab pergerakan air itu akan menghasilkan satu keadaan yang seimbang. Ya, kalau tadi asalnya ada yang kepekatan tinggi, ada kepekatan rendah, tapi bila proses osmosis berlaku, maka akhirnya nanti kita akan dapat kepekatan yang sama pada dua-dua kawasan. Ya, jadi itulah yang berlaku apabila kita mengambil wuduk ya, ataupun air sembahyang. Okey, apa yang terjadi ialah bila kita kenakan air ya, pada kulit yang terdedah ya, kita ambil wuduk, misalnya kita yang wajib ialah basuh muka ya, kedua belah tangan, sebahagian kepala dan kaki ya. Jadi kalau ikutkan semua anggota yang tersebut terdedah kepada kotoran ya. Jadi itu sebabnya kita wajib basuh yang itu ya. Jadi bila kita kenakan air pada permukaan kulit tersebut, maka apa yang berlaku ialah air itu akan meresap masuk ke dalam sel mikrob tadi yang melekat pada permukaan badan kita, menyebabkan sel itu pecah ya, sebab banyak sangat air masuk. Air yang daripada yang kita sapukan pada anggota badan tadi akan masuk ke dalam sel mikrob tadi melalui membran ya, sehingga akhirnya bertambah dan akhirnya sel itu akan pecah. Ya, jadi bila pecah mikrob tadi akan matilah ya. Okey. Jadi sama juga keadaan yang berlaku jika tidak ada air ya. Kalau tak ada air kita kena bertayamum ya. Bila bertayamum kita sapukan ya debu halus pada permukaan anggota wuduk tadi ya. Jadi apa yang berlaku sebaliknya ya, di mana air daripada sel mikrob itu akan keluar ya, keluar daripada sel itu, menyebabkan makin lama dia makin mengecut ya, dan sehingga akhirnya pengecutan yang melampau akan menyebabkan mikrob itu mati ya. So bila mikrob mati, maka alhamdulillah lah ya, mudah-mudahan kita semua terhindar daripada jangkitan berbagai penyakit yang disebabkan oleh virus ataupun bakteria ataupun jenis mikrob yang lain ya. Jadi secara ringkasnya begitulah ya. Jadi dalam kehidupan kita ini sebenarnya kita tidak boleh lari dari memikirkan ya, ataupun menghubung kait di antara ilmu sains dengan kehidupan kita ya. Jadi anak-anak sekalian, bila dah belajar sains jangan tinggalkan ilmu itu begitu saja ya, tapi kalau boleh diaplikasikan dalam kehidupan seharian ya. Sebab bila kita buat macam tu ya, kita akan lebih menjadi seorang yang bersyukur ya, seorang yang sangat
menghayati dengan kebesaran kejadian Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Jadi ringkasannya itu saja. Jadi kesimpulannya di sini, ya, Allah menyuruh kita supaya sentiasa membersihkan diri, ya. Kalau contohnya macam wuduk paling simple, setiap kali sebelum solat kena ambil wuduk, maknanya sekurang-kurangnya 5 kali sehari. Ya, jadi maksudnya kita membersihkan diri tu lebih kurang 5 kali sehari. Ya, maksudnya betapa pentingnya kebersihan fizikal itu di sisi Islam, ya. Supaya bila kita menjadi seorang yang pembersih, ya, sentiasa mengutamakan kebersihan, maka insya-Allah, ya, mudah-mudahan kita semua akan terhindar daripada berbagai-bagai gejala penyakit, ya, khususnya sekarang ni, ya, tengah wabak COVID-19, ya. Jadi itu sebabnya, ya, mengapa kita sangat dituntut untuk mencuci tangan, ya, sekurang-kurangnya dengan air dan sabun, ya. Tambahan sabun itu lagi efektif lah, sebab sabun tu dia akan memutuskan rantaian protein, ya, dalam sel virus COVID itu, ya. Jadi itu sahaja daripada saya. Mudah-mudahan kalau tak banyak pun sedikit, ya, walau hanya sebesar zarah, ya, memberikan manfaat kepada kita semua. Ya, sekian saja. Yang salah itu saya mohon ribuan kemaafan, dan segala kebaikan itu daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Wallahu a'lam.